Dok, kerap onani ni boleh buat mati pucuk ke? Ramai yang tanya bila mereka terlalu ketagih dengan onani dan mereka risaukan mereka akan dapat mati pucuk. Mengikut kajian, memang tidak ada kaitan antara onani dan juga mati pucuk. Tetapi pornografi itu yang akan menyebabkan you mati pucuk. Kenapa? Sebabnya bila you tengok pornografi, you akan ada satu mindset dan letakkan high expectation. Aku mesti 40 minit, 50 minit, mesti ketegangan macam tu. Dan bila you tak capai macam tu, you akan stres. You akan efek pada psikologi you dan akan menyebabkan ketegangan you akan ada masalah dan sehingga boleh menyebabkan mati pucuk. Jadi apa solusinya? Pertama sekali, you kena berhenti daripada tengok pornografi so that you tidak akan stres, you tidak akan ada high expectation. So that bila you berhenti, ketegangan you akan bertambah.